menerima kunjungan Bapak Gubernur daripada Lampung, iaitu Bapak Dr. Randus Syarudin, yang datang melawat negeri Perak kita dalam rangka untuk mengeratkan hubungan antara negeri Perak dan Provinsi Lampung. Seperti yang kita sedia maklum bahawa hubungan antara Malaysia dan Indonesia sentiasa berada dalam keadaan yang baik kerana hubungan itu merentasi hubungan diplomasi semata-mata, tetapi lebih daripada itu. Dan dalam konteks ini, hubungan ini kita akan pereratkan khususnya dalam negeri Perak dan Provinsi Lampung untuk meninjau dari pelbagai aspek, khususnya dalam konteks pertanian dan juga dalam sektor ekonomi yang lain. Jadi kita merasakan bahawa kedua-dua belah pihak dapat mendapat nikmat dari hasil daripada hubungan yang ada ini. Dalam konteks hubungan antara Malaysia dan Indonesia, kerajaan telah pun mewujudkan IMTGT, iaitu Indonesia, Malaysia, Thailand Growth Triangle. Jadi kita harap dengan adanya IMTGT ini, ia akan dapat lagi mengukuhkan hubungan perdagangan antara kedua-dua negara. Dan dalam konteks ini, negeri Perak sebenarnya berada dalam IMTGT. Ia berkonsepkan negeri-negeri yang bersempadan dengan negara-negara Malaysia, Indonesia dan Thailand. Dengan adanya hubungan seperti ini, saya yakin kita akan dapat lagi memperkembangkan potensi yang ada di setiap kawasan. Okey. Beberapa perbincangan khusus melibatkan peluang-peluang yang ada yang dapat kita kongsi bersama dalam kita mengembangkan hubungan ekonomi. So this is one of the area that we are looking at for us to strengthen our bilateral ties between the two states that they call province, we call states. Okay, good. So agriculture, they call it perkebunan, and to probably exchange some expertise between the two states. For example, Lampung is looking for hydropower and also some other areas as well. Mark, I can tell you that there are some improvement and the progress have been made. Yes, in those two areas, hydro as well as pertanian.